beli rumah tak perlu simpan 10% deposit. Ya ke? Macam ni ada 5 cara nak beli rumah tanpa perlu simpan 10% deposit. Yang pertama, yang paling senang, rumah yang pertama lah awak boleh dapat 100% margin pembiayaan. Yang kedua, kalau beli projek biasanya ada rebate dengan diskaun kan. Yang ketiga, kalau beli rumah yang sudah siap subsale, awak boleh guna cara markup S&P. Cara yang keempat, ada developer yang beri financing untuk bayaran deposit anda. So kalau deposit anda kena bayar 20% kan, you tak payah 20% tu dari cash, dari poket anda. Boleh guna cara pembiayaan developer itu untuk bayar 10% ke 20% ke dalam masa 1 tahun, 2 tahun macam tu. Yang kelima, kalau beli rumah, awak boleh gunakan wang simpanan KWSP. Beli rumah ataupun bayaran bulanan ataupun you nak settle loan, 3 jenis. So yang pertama, masa beli rumah, awak boleh dapat 90% financing. Lepas tu, yang tinggal 10% tu, awak boleh buat pengeluaran daripada KWSP untuk deposit rumah itu.